Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat berhimpun sekali lagi dalam majlis ilmu yang pernah disebut oleh Nabi sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi. Mudah-mudahan dengan kesungguhan kita menghadiri majlis seumpama ini akan mempermudah bagi kita untuk menuju ke syurga biiznillah. Untuk masuk syurga perlu diminta. Untuk masuk syurga perlu diminta. Ustaz terbaca minggu lalu termasuk doa yang baik dari seorang badui. Orang Arab terbagi dua. Ada orang kota, ada orang badui. Orang kota ini moden. Kalau di zaman jahiliyah, orang-orang kota ini seperti Abu Jahal, Abu Lahab ini orang kota lah, yang kafir. Abu Bakar, Umar itu orang kota yang beriman. Sedangkan orang-orang yang di padang-padang pasir, yang nomad, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, tidak ada menetap di padang pasir, namanya badui. Oleh para ulama dikatakan sebagai doa yang bagus yang badui ini pernah sebut. Tolong ikuti. Allahumma a'taitanal Islam bighairi an nas'alak fala tahrimnal jannah wa nahnu nas'aluk. Terjemahannya, jangan salah faham. Kata badui, ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau telah anugerahkan Islam kepada kami tanpa kami meminta. Ya Allah, Engkau telah beri kepada kami agama Islam tanpa kami meminta. Oleh sebab itu, jangan haramkan kami dari masuk syurga, sedangkan masuk syurga kami minta. Boleh faham? Allahumma a'taitanal Islam bighairi an nas'alak. Ya Allah, Engkau telah beri kami agama Islam padahal kami tidak pernah meminta. Hadirin dan hadirat, begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muncul, orang kafir terbagi berapa? Orang kafir terbagi dua. Orang kafir pertama, kafir ahli kitab. Yang kedua, musyrikin. Kafir ahli kitab, betul tak pernah dapat kitab dari langit? Ahli kitab merujuk pada Yahudi dan Nasrani, betul tak masing-masing ada kitab dari langit? Masing-masing ada Nabi dan Rasul. Musa dengan Tauratnya untuk Yahudi, Isa dengan Injilnya untuk Nasrani. Sedangkan musyrikin tak punya Rasul, Nabi, tak juga punya kitab dari langit. Dari dua jenis kafir ini, mana yang tertunggu-tunggu kemunculan Rasul terakhir? Ahli kitab. Musyrikin tidak. Sebab tak ada maklumat. Rasul tak punya, kitab tak punya. Nak tunggu apa? Nah, si badui ini kata, ya Allah, Engkau telah beri kami Islam, padahal kami tak minta. Tak ada maklumat. Betul tak musyrikin, penyembah berhala tak tertunggu-tunggu kemunculan Rasul akhir zaman?
Sambungan doanya, fala tahrimnal jannah wa nahnu nas'aluk. Oleh sebab itu jangan engkau halang kami daripada masuk syurga-Mu, sedangkan masuk syurga kami minta. Boleh faham maksudnya? Maknanya terhadap apa yang kami tak minta pun engkau bagi, iaitu Islam. Apatah lagi terhadap apa yang kami minta. Hadirin dan hadirat, kalau Ustaz boleh luaskan sedikit sebagai mukaddimah. Umat Muhammad terbagi dua. Begitu Nabi Muhammad muncul, semua umat Muhammad, tak kira apa agama mereka. Betul tak? Dan itu dalam kategori umat apa namanya? Umat lupa. Umat dakwah. Betul tak semua yang hidup begitu Nabi diangkat jadi Rasul, jadi sasaran dakwah Nabi Muhammad? Termasuk tak hari ini Obama adalah umat Nabi Muhammad, cuma dalam kategori umat dakwah. Betul tak dengan munculnya Nabi Muhammad, semua agama terdahulu, ahli kitab ke musyrikin ke, semua mesti ikut Nabi Muhammad. Betul tak? Begitu Nabi Muhammad mula berdakwah, lalu ada yang memeluk Islam. Nah, yang memeluk Islam ini pula namanya umat ijabah. Ijabah dari kata jawab. Yang memberi reaksi, yang memberi respon, memeluk agama Islam. Namanya umat ijabah pula, Nabi pernah sebut, akan berpuak-puak umatku menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, manhum, siapa golongan yang satu itu? Hanya mereka yang layak masuk syurga, hanya mereka saja yang layak terhindar dari api neraka. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Yang kita panggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nama lainnya, tolong ikuti, Al-Firqatun Najiyah. Al-Firqah, puak, Najiyah, yang selamat dari neraka. Tolong ulang sekali lagi, Al-Firqatun Najiyah. Golongan yang selamat daripada neraka. Boleh tak Ustaz simpulkan dari penjelasan terakhir, bukan semua umat ijabah yang akan masuk syurga? Betul tak? Oleh sebab itu perlu tak kita berusaha, sudah menjadi umat Muhammad, perlu tak kita pastikan yang kita Ahlus Sunnah wal Jamaah? Siapa 72 itu? Kita dah sebut satu demi satu dari awal buku 3 ni. Syiah nomor 1, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah. Syiah beza tak dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Coba tengok bagaimana cara mereka talbiyah. Kalau Ahlus Sunnah, labbaik Allahumma labbaik, ya Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu, ya Allah. Mereka pula, labbaika ya Husain, labbaika ya Ali. Beza tak? Kalau masih ada yang mengatakan perbezaan Ahlus Sunnah Syiah kecil saja, ranting saja, tak tahu nak katakan apa. Tak dikatakan jahil, marah. Betul tak? Jahil lah tu. Boleh faham? Ha? Nah, jadi kita, itu yang Ustaz maksudkan dengan doa badui tadi, perlu tak minta masuk syurga? Dan perlu dan minta masuk syurga, perlu tak bagaimana cara nak masuk syurga? Perlu tak? Yes. Ingat selalu janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, iaitu Quran dan Sunnah. Beza tak pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap Quran dan Sunnah dengan pandangan Syiah? Beza tak? Menurut Syiah, kita dah belajar pada awal buku ini, Quran yang original jumlahnya 17,000 ayat.
dan belum muncul, dan dia akan muncul akhir zaman bersama keluarnya Imam Mahdi. Sedangkan kita punya perpahaman Ahli Sunnah wal Jamaah, Quran yang hari ini, betul tak? Inilah yang ori. Betul tak? Bahawa terhadap Quran ada jaminan dari Allah, tak boleh dipalsukan hingga kiamat. Yes. Ini belum lagi bercakap tentang hadis. Betul tak kita yang berpahaman Ahli Sunnah wal Jamaah meletakkan Sahih Bukhari, Sahih Muslim adalah yang paling tinggi dari kalangan hadis? Syiah tidak akui Bukhari Muslim sebab mereka ada buku hadis tersendiri yang dipanggil Usulul Kafi yang dikarang oleh Muhammad Yaqub Al-Kulaini. Beza tak? Oleh sebab itu usaha macam mana pun tak mendekatkan Ahlu Sunnah dengan Syiah impossible. Apa sebab? Tidak mungkin. Rujukan berbeza. Macam mana tak bersatu? Boleh faham tak? Ustaz kira mukaddimah macam ini mustahak. Betul tak? Lebih-lebih lagi pada hari ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sudah bahas 2 minggu, 4 minggu yang lalu manhaj, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Satu demi satu istilah itu kita telah bahas belum? Sudah belum? Manhaj apa? Jangan bimbang, Ustaz tak akan tanya. Manhaj apa maknanya? Akidah apa maknanya? Ahli apa maknanya? As-Sunnah apa maknanya? Al-Jamaah. Satu demi satu kita dah bahas. Kemudian kita susuli pula 2 minggu yang lalu, apa dia makna salaf dan khalaf? Masih ingat? Salaf terbagi 2. Bila kita panggil atau maksudkan salaf itu berdasarkan masa atau period atau zaman, namanya salaf zamani. Tetapi apabila kita tidak berada di zaman itu tapi kita ikut akidahnya, cara ibadatnya, akhlak orang 3 kurun pertama, walaupun kita tidak berada pada zaman itu, kita boleh tak dikatakan juga salaf? Cuma jenis salaf apa namanya? Manhaji. Alhamdulillah. Ini kita dah bahas. Cuma hari ini, pelajaran baru kita hari ini, lihat muka surat, kalau tak salah 276, kepentingan mengetahui manhaj. Sebelum Ustaz sebut ini, di antara salaf zamani dengan salaf manhaji, jenis salaf yang mana yang lebih utama? Manhaji atau zamani? Sebab ada tak kemungkinan orang yang berada pada zaman salaf mereka tidak salaf? Ada tak? Umpamanya Syiah. Betul tak Syiah muncul di zaman Khulafaur Rasyidin? Betul tak dibawa oleh Abdullah bin Sabah? Beliau masuk Islam Abdullah bin Sabah zaman pemerintahan Osman. Betul tak? Maknanya Syiah dah muncul zaman itu. Tapi boleh tak kita katakan bahawa mereka salaf dari sudut zaman, tapi khalaf dari sudut manhaj? Kita hari ini tidak berada pada salaf zamani. Betul tak? Salaf zamani betul tak berakhir 3 kurun pertama? Kita dah kurun 15. Betul tak 12 kurun sudah kita tinggalkan salaf zamani, tapi kita boleh tak menjadi salaf manhaji? Yes. Kita doakan mudah-mudahan salaf manhaji kita berkekalan hingga akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Okey, sekarang kita bawa tajuk baru, kepentingan mengetahui manhaj. Sebenarnya, sebagaimana telah dijelaskan di atas, bahawa perkataan manhaj mempunyai beberapa makna. Antaranya prinsip dasar, skema, program, prosedur, sistem, metod, kurikulum dan lain-lain. Semua itu makna dari perkataan apa? Manhaj. Juga boleh syllabus. Kita belajar akidah bermula dari buku 1, pengenalan rukun iman yang 6. Kemudian buku 2, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah.
Buku 3, kita ingin tahu juga siapa gerangan selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada manhaj tak penyampaian akidah kita? Bukan maknanya pakai balun saja. Tak, kita ada manhaj. Asas rukun iman. Kemudian kita perlu tahu juga tak yang boleh merosakkan iman? Itu buku 2. Kita juga perlu tahu tak apa golongan-golongan selain daripada Ahlus Sunnah yang kita pelajari dengan maksud ta'lim apa namanya? Lupakah? Ta'lim apa namanya? Kita belajar tentang Syiah, akidahnya, belajar tentang Mu'tazilah untuk kita ikut atau agar kita jauhi. Nah, ta'lim jenis itu namanya ta'limul inzar. Buku 1 kita belajar agar kita jadikan pegangan dan ikutan. Yang itu pula namanya ta'limud doa. Terima kasih. Ada satu orang penyelamat. Ustaz terbayang tadi akan dijawab ta'limul lupa. Bila guru mengajar agar audien ikuti, namanya ta'limud doa. Doa itu mengajak. Dakwah. Doa, dakwah sama maknanya. Itu sebabnya kalau ada kad walimah di negara Arab, di envelope itu ditulis ad-da'wah. Ad-da'wah maknanya undangan. Betul tak? Mengundang itu maknanya mengajak. Doa juga memohon. Oleh sebab itu, bila guru mengajar kita agar audien ikuti, namanya ta'limud doa. Tapi bila guru mengajar supaya berhati-hati, supaya jauhi, namanya ta'limul inzar. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita berbalik. Sebagaimana telah dijelaskan di atas bahawa perkataan manhaj sudah, ini memberi isyarat. Ini memberi isyarat bahawa kajian tentang sesuatu tidak mungkin sempurna atau tidak akan mencapai matlamat sebagaimana yang diharapkan jika kajian tersebut tidak menitik beratkan dari sudut manhajnya. Atas sebab itu manhaj mustahak tak? Mustahak. Lebih-lebih lagi jika perkara yang dibincangkan itu menyangkut persoalan yang sangat asas, iaitu akidah Islamiyah. Apalagi subjek ini. Bila subjek akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah menyangkut tak pembahasan perkara-perkara ghaib? Bila pembahasan perkara ghaib, kita hanya sampaikan berdasarkan akal kita saja, ikut manhaj tak? Ikut manhaj tak? Tak. Sebab yang ghaib hanya tahu Allah. Atau paling kurang Rasulullah kerana terima wahyu. Oleh sebab itu, bila menyangkut perkara ghaib, perlu tak kita bawa referensinya, rujukannya dari kalamullah dan kalamur Rasul? Perlu tak? Itu namanya pembelajaran tafsir, pembelajaran akidah ikut manhaj. Itu sebabnya ketika kita membahas akidah imam-imam mazhab yang 4, masih ingat? Akidah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, akidah Imam Asy-Syafi'i, akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Masih ingat tak bahawa kesemua mereka sangat anti dengan ilmu kalam? Masih ingat? Ilmu kalam maknanya ilmu yang banyak gunakan akal. Ketepikan nas. Banyak takwil. Oh, kalau disebut Allah punya sifat itu, bermakna awak telah menyamakan Allah dengan makhluk. Padahal, kita meyakini nama Allah itu bukan bermakna kita menyamakan Allah dengan makhluk. Cuma nama atau sifat itu, kita tetap yakini sesuai dengan keagungan dan kebesaran Allah. Betul tak? Nah, itu namanya manhaj. Hadirin dan hadirat, dakwah di Nusantara menurut penilaian Ustaz, minta maaf kalau keliru, tidak ikut manhaj pembelajaran Islam di Nusantara. Dari sudut mana Ustaz? Apa contohnya Ustaz?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Islam kepada umatnya ikut manhaj atau tidak? Ikut manhaj atau tidak? Apa yang beliau tanamkan dulu pada jiwa sahabat-sahabatnya? Ibadat ke atau akidah? Ibadat pertama turun sempena peristiwa apa? Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj terjadi berapa tahun sebelum baginda hijrah ke Madinah? 1 tahun. 1 tahun. Betul tak? Dengan kematian Khadijah dan kematian angkelnya Abu Talib membuat orang kafir semakin berani mencederakan Nabi Muhammad. Betul tak? Atas sebab itulah, karena usaha mereka sudah tidak ada segan silu lagi, Khadijah dah tak ada. Abu Talib sebagai pemimpin kaum sudah tak ada. Mereka buat, apalagi datuknya mati lebih awal, Abdul Muttalib. Oleh sebab itu mereka siksa sahabat-sahabat Nabi sampai ke peringkat, sampai tak ke peringkat Nabi akan dibunuh pada pagi itu. Akhirnya, sempena itulah Allah suruh Nabi. Peristiwa itu berlaku setahun setelah Isra'. Sempena Isra', turun ibadat pertama. Apa namanya? Salat. Puasa, zakat, haji, semuanya diwajibkan di Madinah. Nah, kalaulah setahun sebelum hijrah ke Madinah, Isra' Mi'raj, sedangkan Nabi berada di Mekah 13 tahun. Betul tak? Sebelum Isra' Mi'raj, Nabi sudah mula berdakwah 12 tahun di Mekah. Apa yang Nabi tanamkan pada masyarakatnya atau sahabatnya? Akidah. Betul tak? Sementara pembelajaran Islam di Nusantara, akidah atau ibadat? Ibadat, bukan akidah. Betul tak? Kita tahu rukun salat, syarat salat, cara membatalkan salat, puasa, rukun syarat membatalkan puasa, zakat, haji, semua tahu. 2 kalimah syahadat, tunggu dulu. Berapa rukun 2 kalimah syahadat? Apa rukun la ilaha illallah? Apa syarat Muhammad Rasulullah? Ada berapa perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat? Umumnya kabur. Apa sebab? Tak diajar. Itu sebabnya kesan daripada salah manhaj, akhirnya pak cik mak cik tak tinggal puasa, tak tinggal salat, bukan salat fardu, salat sunat, rawatib, tahajud, haji, umrah berkali-kali, tapi syirik tetap buat. Apa sebab? La ilaha illallah tak mantap. Masih banyak buat bid'ah kerana Muhammad Rasulullah tak mantap. Boleh faham? Itu sebabnya dari rukun iman, rukun Islam yang 5, mana dulu yang kita patut utamakan? Mana dulu yang kita patut belajar? 2 kalimah syahadat. Betul tak? Ini yang kita tak belajar. Maksud Ustaz, belajar secara sistematik. Rukunnya, syaratnya, perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat. Itu sebabnya Ustaz merasa perlu buku pertama yang Ustaz buat adalah Hakikat 2 kalimah syahadat. Yang kalau tak salah pernah kita edarkan di sini. Betul tak, Pak? Bila kita cakap tentang manhaj, bila kita mengajar seseorang bermula dari salat, puasa, zakat, haji, 2 kalimah syahadat dilambatkan, itu maknanya sudah tidak ikut manhaj. Itu sebabnya terdapat tak kekeliruan orang-orang yang mengislamkan orang yang ingin masuk Islam? Memang mengucap 2 kalimah syahadat, memang diartikan, tapi tidak ada follow up. Langsung salat, langsung jangan makan babi, langsung jangan dedah aurat. Tapi 2 kalimah syahadat tidak diperkemas. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kalaulah salat muncul pada tahun yang ke-12, 12 pertama itu, betul tak? Untuk menanam akidah perlu makan masa yang lama. Betul tak? Menanamkan akidah, kalau diibaratkan Islam itu bagaikan bangunan, betul tak? Menanamkan akidah sama dengan memperkokoh piling foundation. Betul tak? Baru letak tiang, baru letak dinding, baru letak atap, baru letak shieling, supaya semua itu jangan roboh. Betul tak? Bila bawah itu sudah ada unsur syirik, betul tak semuanya akan?
yang kita panggil dengan manik. Tolong sambung. Syar'i. Ibu-ibu yang banyak manik-manik itu ingatlah selalu. Tolong ikuti manik syar'i. Apa makna manik syar'i? Perkara yang boleh menghalang amal kita diterima oleh Allah. Atau dengan kata lain, amal-amal yang boleh mengakibatkan semua amal akan runtuh. Dan pertama sekali manik syar'i apa dia? Syirik. Tolong ikuti ayat 65 Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Jika kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amalan kamu, dan kelak di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi di akhirat? Mengapa rugi di akhirat? Hajinya yang 3 kali, umrah 10 kali, baca Quran setiap 3 bulan khatam, semuanya zero. Gara-gara apa? Syirik. Sampai mati tak taubat, hancur semuanya. Bahaya tak? Oleh sebab itu manik syar'i pertama adalah syirik. Manik syar'i yang kedua apa dia? Bid'ah. Tolong ikuti sabda Nabi, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, siapa kata ni? Rasulullah. Siapa yang beramal tidak ikut cara kami, amalnya ditolak. Itu sebabnya jangan heran kalau Imam Ibnul Qayyim ketika membahas falsafah rukun Islam yang 5, apa kata beliau? Salat, puasa, zakat, haji. Betul tak keempat-empat ibadat utama ini berada di bawah 2 kalimah syahadat? Kata beliau, sebenarnya 2 kalimah syahadat itu sangat menentukan amal ibadatmu diterima. Dengan kata lain, semua ibadatmu, salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu, Allah tak akan terima kecuali jika memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syarat pertama, ikhlas. Lillahi ta'ala. Sesuai dengan maknanya, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Betul tak? Untuk salat, puasa, zakat, haji, umrah diterima mesti lillah. Ikhlas saja lillah sudah memadai atau belum? Belum. Ada syarat kedua tersirat di dalam asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Selain salatmu, puasamu lillah, salatmu, puasamu mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak bila buat bid'ah maknanya tidak ikut cara Rasul? Coba nampak tak betapa pentingnya 2 kalimah syahadat? Pemahaman itu tu sangat mustahab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi mempelajari Islam secara manhaj, kita kena belajar apa dulu tadi? Ibadat atau akidah? Di sinilah salahnya orang-orang yang menghadapi orang yang ingin memeluk Islam. Akidah kurang ditekankan. Itu sebabnya bila ada non-Muslim yang ramai-ramai keluar dari Islam, apa sebab? Setelah mengucap 2 kalimah syahadat tidak ada follow up. Sehingga tidak ada kekuatan dalaman. Datang pula missionary Kristian, bawa bermacam-macam habuan. Betul tak? Karena akidah kurang, senang akhirnya. Kalau ada yang masuk Islam pula, yang ditanya itu salatnya, pakaiannya, jangan makan khinzir. Nah, yang lebih berbahaya awak mesti potong. Akhirnya kawan tu tak jadi masuk Islam.
Ustaz tidak kata itu semua tak penting, biar kemudian. Betul tak? Akidah kena dahulu. Nah, bila kita cakap akidah pula, kita kena tengok lagi pembelajaran akidah itu. Lah, nama-nama Allah pula, sifat-sifat Allah ditakwilkan dengan bermacam-macam takwilan. Bercanggah tak dengan prinsip akidah salafus saleh? Ingat selalu, salafus saleh bila bercakap tentang nama dan sifat Allah, ketentuannya ada 3. Jangan lupa, ini mustahak sangat. Pertama, Allah Maha Ghaib. Betul tak? Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah, namanya, sifatnya siapa? Allah sendiri. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Ini kena ingat selalu. Allah Maha Ghaib. Kita tak mampu memberi dia nama dan sifat sebab kita tak nampak. Kalau Allah apa kata tentang dirinya dalam Al-Quran, kita wajib tak percaya tanpa kita takwil dan robah kepada makna lain. Dan apabila Rasul sebut dalam hadis sahih, kita perlu yakin tak? Sebab Nabi cakap bukan berdasarkan hawa nafsu, semua percakapan Nabi adalah wahyu. Ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi menyebut perkara ini. Tolong ikuti. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah baginda Rasul bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tetapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Hadirin dan hadirat, kita teruskan. Manhaj dibentuk dengan menyenaraikan kaedah-kaedah atau dasar-dasar atau kriteria-kriteria penting dalam tajuk atau bidang yang dikaji, untuk memberi garis panduan dasar yang lengkap terhadap tajuk tersebut. Peranan utama manhaj adalah untuk memaparkan prinsip utama suatu pegangan, pemahaman atau perancangan, di samping menjadi pembimbing dan panduan kepada ahli atau anggota golongan tersebut. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kita yang mengaku berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan sampai tidak tahu apa dia prinsip akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita dah sebut dah buku 1, bahawa prinsip-prinsip akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ada 6 yang dipanggil dengan rukun iman. Betul tak? Rukun iman itulah prinsip-prinsip akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mesti percaya pada Allah, mesti percaya pada malaikat, mesti percaya kepada Rasul, kitab, hari kiamat dan takdir. Betul tak? Bukan hanya percaya malah. Iman pada Allah itu apa maknanya? Iman pada malaikat apa namanya? Iman pada hari kiamat apa maknanya? Iman pada takdir apa maknanya? Dan semua cabang-cabang yang 6 itu perlu tak diperkuatkan dengan kalamullah dan kalamur Rasul? Perlu tak? Dan dalam buku 1 saya kira sudah memadai dah. Dengan ayat Qurannya, hadis Nabi. Tuan-tuan dan puan-puan bila belajar dari ustaz buku 1, bukan bermakna dengar cakap ustaz, tapi dengar apa kata Allah, apa kata Rasul dalam setiap poin. Betul tak? Itu maksudnya. Ingat ya, ustaz ada satu istilah baru. Ulama perlu dihormati, tapi ulama tidak boleh disucikan. Betul tak? Yang boleh dihormati dan disucikan hanya Rasul saja, sebab beliau maksum. Wujud tak hari ini sesetengah orang yang terlalu fanatik dan ta'assub tuan guru, didatangkan apa saja ayat Quran, hadis Nabi, dia akan kata, tuan guru saya lagi tahu. Nah, itu maknanya sudah sampai ke peringkat mensucikan. No. Ikutilah jejak langkah imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i pernah tak mengatakan, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu ke tembok pendapatku. Ambil hadis yang sahih.
Dari statement itu, boleh tak kita simpulkan Syafi'i sendiri tidak pernah declare yang beliau itu suci? Betul tak? Siapa kita? Siapa imam-imam belakang ini? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya hari ini kita didedahkan bermacam-macam dengan selawat. Betul tak? Di antara selawat yang diajar oleh Rasul dengan selawat yang direka-reka oleh alim ulama, selawat yang diajar oleh siapa yang kita patut beri prioriti dan keutamaan? Betul tak? Hari ini tersebar luas selawat tafrijiyah, nariyah, al-fatih dan tanpa disadari setengah-setengah ulama ada yang menggolongkan ada unsur syirik di dalamnya. Sebab sudah mengangkat Nabi keterlaluan. Seolah-olah Nabi macam Allah. Boleh faham maksud Ustaz? Ini maksudnya. Ini maksudnya bila belajar akidah, kita kena bersihkan semua unsur-unsur yang boleh merosakkan. Kita teruskan. Dan karena makna asal manhaj adalah jalan yang terang dan nyata. Apa asal makna manhaj? Dalam bahasa Arabnya tolong ikuti, at-tariqul wadih. At-tariq jalan, wadih terang, clear, wadih. Tolong ulang sekali lagi, at-tariqul wadih. Jalan yang terang dan nyata. Itu makna asal manhaj. Sedangkan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah pula adalah suatu manhaj yang lengkap dan sama sekali tidak memerlukan penambahan apapun dari manhaj golongan yang lain, karena manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah manhaj Rabbani. Tolong ulang, manhaj Rabbani. Boleh tak kita artikan dengan manhaj ketuhanan? Boleh tak? Rabbani itu ketuhanan. Manhaj ilahi juga boleh. Manhaj Rabbani juga boleh, iaitu manhaj kurikulum yang Allah sendiri yang telah menentukannya. Kalau Ustaz boleh buat contoh manhaj Rabbani, boleh? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Dalam Al-Quranul Karim, ada tak Allah sebut bahawa syurga untuk orang yang bertakwa? Lalu Allah explain siapa itu takwa, yang pedoman utama mereka Quran. Coba lihat manhaj Allah. Allah explain siapa muttaqin itu pada ayat berikutnya. Tolong ikuti. Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang bertakwa itu, yang pedoman utama mereka adalah Al-Quran. Hanya merekalah saja yang layak masuk syurga. Ciri-ciri pertama adalah beriman kepada yang gaib dan mendirikan salat, dan terhadap apa yang Allah anugerahkan kepada mereka, sebahagiannya mereka nafkahkan. Kata ulama tafsir dan ulama akidah, coba tengok manhaj Allah. Tak jadi orang yang bertakwa layak masuk syurga. Allazina yu'minuna bil ghaib itu lambang akidah. Betul tak pembahasan tentang perkara gaib adalah pembahasan akidah? Yang kedua, baru memperbaiki hubungan dengan Allah. Salat, betul tak memperbaiki hubungan dengan Allah? Atau nama lainnya hablum minallah. Dan memberi nafkah kepada orang lain, betul tak itu hablum minan nas? Urutan tersebut ada tak mengandung makna priority?
Boleh faham maksud Ustaz? Akidah dulu, ibadat kedua, muamalat, hubungan baik dengan sama insan, semuanya penting, tapi mana prioriti? Betul tak? Akidah dahulu, baru ibadat, baru muamalat. Bukan setakat itu. Bukan setakat itu. Tolong ikuti sambungannya. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaik. Dan mereka orang-orang yang bertakwa, beriman kepada apa yang telah diturunkan padamu. Mu siapa? Apa yang diturunkan kepada Rasulullah? Al-Quran sahaja ke? Coba dengar kata-kata Nabi. Tolong ikuti. Unzila alayya al-Quran wa misluhu ma'ah. Telah diturunkan kepadaku Al-Quran dan yang semisal dengannya. Sepakat ulama hadis mengatakan semisal dengan Quran itu hadis Nabi. Betul tak? Hadirin dan hadirat, ada tak persamaan Al-Quran dengan hadis dari satu sisi? Bahawa kedua-duanya adalah wahyu yang Allah turunkan? Kita baru tadi baca ayat An-Najmi 3 dan 4. Tidaklah apa yang Nabi cakap itu berdasarkan hawa nafsu. Semua ucapan Nabi adalah wahyu. Betul tak? Maknanya, coba dengar. Ciri-ciri ahli muttaqin tadi apa pertamanya? Punya allazina yu'minuna bil ghaib, itu lambang apa? Akidah. Yang kedua, baik tak hubungannya dengan Allah yang dilambangkan oleh salat, baik tak hubungannya dengan sama insan, akhlak. Tapi ketiga-tiga ini tak ke mana. Kalau ingin selamat, mesti rujukannya apa yang diturunkan pada Nabi, Quran dan Sunnah. Boleh faham tak? Dia memberi isyarat itu. Ingin punya akidah yang sempurna, mesti rujuk pada kalamullah, kalamur Rasul. Ingin ibadat yang sempurna, mesti lillah dan ikut cara Rasul. Ingin akhlak, mesti ikut kehendak Allah dalam Quran dan jadikan Rasul sebagai role model. Boleh faham tak? Lihat tu manhaj Allah. Akidah, ibadat, akhlak. Ketiga-tiga itu mesti referennya kalamullah, apa yang diturunkan pada Nabi, iaitu Quran dan Sunnah. Dan, tolong ikuti, sifat kelima yang mula-mula Allah dedahkan pada dalam Al-Quran. Wabil akhirati hum yuqinun. Wabil akhirati hum yuqinun. Dan terhadap hari akhirat, mereka sungguh-sungguh yakin. Dalam kaedah ilmu tafsir, bila sesuatu disebut oleh Allah, kemudian disebut pula yang terakhir, itu menunjukkan dia paling penting. Betul tak? Allazina yu'minuna bil ghaib adalah menyangkut perkara akidah. Betul tak? Dan setuju tak? Iman pada hari akhirat juga adalah akidah. Menunjukkan dari semua itu akidah paling mustahak. Boleh faham tak? Nah, bila lima ini dah ada, apa kata Allah? Ini manhaj Rabbani. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mereka yang telah memiliki lima sifat itu, mereka lah yang telah mendapat hidayah, petunjuk Allah, dan mereka lah orang-orang yang berjaya. Hadirin dan hadirat, bagi tafsiran Ustaz, 5 ayat pertama ini, mereka yang telah memiliki 5 sifat ini, mereka lah yang telah dapat hidayah. Tahu tak? Ini jawaban untuk permintaan apa? Ihdinas siratal mustaqim. Beri kami hidayah ke jalan yang lurus. Betul tak? Itu yang kita minta. Betul tak? Kan surah sebelum Al-Baqarah ini Al-Fatihah. Ada relevan tak? Ada munasabah tak? Urutan ayat demi ayat, surah demi surah. Maknanya, yang kita minta dalam surat Al-Fatihah, tunjuki kami, beri kami hidayah ke jalan yang lurus.
Jawabannya terdapat pada 5 ayat pertama Al-Baqarah. Ini yang namanya manhaj Rabbani. Boleh faham? Kita tak banyak-banyak, kita yang ini pun dah cukup dah. Yang ini pun dah cukup dah. Itu sebabnya dia disebut pada awal-awal memberi makna, betul tak? Betul tak semua kandungan Al-Quran adalah pedoman bagi orang bertakwa? Cuma mengapa yang 5 ni diletak paling depan? Faham-fahamlah. Betul tak? Sesuatu yang diletakkan paling depan bermakna dialah yang paling mustahak. Ustaz yakin semua kita hafal. Tapi memahami dengan cara macam itu, betul tak? Dulu kita tak begitu. Sekarang kita dah faham, alhamdulillah. Nah, sempena manhaj Rabbani, Ustaz nak buat contoh itu. Boleh faham tak? Okay. Ini belum lagi kalau Ustaz bawa satu manhaj lagi. Surah pertama, Al-Fatihah. Boleh ya kita luaskan pembahasan ini? Ustaz sangat terkesan dengan pandangan ini. Kata salah ulama tafsir, surat Al-Fatihah, betul tak surat pertama yang tertera dalam Al-Quran? Surat terakhir pula surat apa? Surat An-Nas. Semua kita tahu. Surat pertama Al-Fatihah, surah yang ke-114 terakhir An-Nas. Coba perhatikan. Di dalam 2 surah ini ada persamaan nama-nama Allah. Dalam Al-Fatihah ada tak Rabb? Ada tak Alhamdulillah Rabbil Alamin? An-Nas ada tak Qul a'udzu bi Rabbin Nas? Sama-sama ada Rabb. Dalam surah Al-Fatihah ada Malik tak? Malik Yaumiddin. Dalam surat An-Nas ada Malik tak? Malikin Nas. Betul tak? Dalam surat Al-Fatihah ada tak Allah? Lillah ada tak? Dalam surat An-Nas juga ada Ilahin Nas. Boleh faham sampai situ? Okey, itu dulu. Lalu diulas oleh ulama tafsir. Mengapa didahulukan Rabbin Nas? Kemudian Malikin Nas. Kemudian Ilahin Nas. Rabb maknanya Khalik. Apa makna Khalik? Creator. Pencipta. Betul tak semua kita dicipta oleh Allah? Karena Allah yang cipta kita, dialah yang paling layak memiliki kita. Betul tak? Betul tak? Itu sebabnya bila seseorang itu penat-penat mengarang, penat-penat buat kaset dan CD, tiba-tiba ada orang mendapat keuntungan atas angin. Kan namanya cetakan rompak. Betul tak? Kalau tidak perbanyak silakanlah, tapi bayarlah royalti kepada yang telah bersusah payah. Betul tak? Ustaz tidak maksudkan Ustaz punya buku ya. Ustaz selalu anjurkan, silakanlah anda photostat. Mudah-mudahan yang menulisnya dapat juga pahala. Setuju tak kalau Ustaz katakan yang mencipta sesuatu, dia akan ada yang disebut dengan hak cipta. Apa namanya itu istilahnya? Betul? Ada istilah khas itu. Hak tercipta, terpelihara, betul? Patent, yes. Kan ada istilah patent. Patent kan namanya? Iya, patent itu. Maknanya hak terpelihara. Memang macam itu pun. Yang mencipta, dialah yang paling berhak untuk memiliki. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, jangankan terhadap isteri, terhadap anak, bapak-bapak para suami, isteri itu milik bapak-bapak ke sebagai suami? Hak milik ke atau hak pakai? Minta maaf kalau istilah itu kurang tepat. Hak pakai saja. Bila kita mati, dia dipakai oleh orang lain.
Kadang-kadang lagi hidup, bila cerai dia kahwin orang lain. Bukan hak milik. Betul tak terhadap anak bila dipanggil oleh yang memilikinya, kan kita hanya katakan inna lillah, kita semua milik Allah, wa inna ilahi raji'un, kepadanya dia akan kembali, kepada pemilik asalnya. Oleh sebab itu, bila Rabbin Nas diikuti dengan Malikin Nas, wajar tak? Dia yang cipta, dia pula lah yang memiliki manusia. Hadirin dan hadirat, manusia hatta terhadap dirinya, bukan dia yang milik. Dirinya milik siapa? Oleh sebab itu suka-suka hati tidak minum racun first class, tidak bunuh diri karena fras, gantung diri, mati sesat. Sebab awak punya diri bukan milik awak. Awak tidak buat suka-suka hati, no. Diri awak ini milik Allah. Tak boleh buat perkara-perkara yang Allah tak suka. Termasuk tak gantung diri, terjun diri, bunuh diri, tak boleh. Sebab diri ini bukan milik kita, walaupun kita. Boleh faham Ustaz? Okey. Setelah kita memahami Malikin Nas, Ilahin Nas. Apa makna ilah? Apa makna ilah? Okey, kalau ragu, berbalik kepada la ilaha illallah. Apa makna la? Tiada. Ilaha, sambungannya berhak disembah. Kan begitu makna panjangnya. Tiada Tuhan yang berhak disembah. Itu makna ilah. Kecuali atau melainkan Allah. Tiada la Tuhan yang berhak disembah, ilah. Illa kecuali Allah. Nah, bila la dibuang, illallah dibuang, maka ilah membawa makna Tuhan yang berhak disembah. Yes. Oleh sebab itu bila dia diletakkan di depan manusia, Ilahin Nas, dialah Tuhan yang wajib disembah oleh manusia. Oleh sebab itu manusia kalau sekedar mengakui Allah sebagai creator, tapi dia tidak meyakini dirinya milik Allah, tak sempurna lagi. Betul tak? Malahan bila dia yakini dirinya dirinya dicipta oleh Allah, dirinya juga milik Allah, dicipta oleh Allah Rabbin Nas, dia tahu dan yakini dirinya milik Allah Malikin Nas, tapi dia tidak mau sembah Allah, dia tidak patuh Allah, dia buat syirik. Rosak tak? Rosak tak? Lihat tu urutannya cantik tak? Rabbin Nas, Allah sebagai pencipta manusia, Malikin Nas, barulah sempurna keyakinan itu bila awak pada masa yang sama diri awak dimiliki oleh Allah. Belum lagi sempurna bila Allah awak tidak sembah. Tidak sembah di sini ya, dia saja yang mesti disembah, tak boleh yang lain. Boleh faham? Lihat tu macam mana lengkapnya manhaj Rabbani. Ustaz sedang bercakap tentang manhaj Rabbani. Boleh faham? Ha? Nah, dalam hal ini dua contoh Ustaz sebut tadi. Kalau boleh jangan lupa. Kalau boleh jangan lupa. Kita minta hidayah pada surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Rupanya hidayah itu tertera pada berapa ayat pertama? 5 ayat pertama. Itu sebabnya Allah kata setelah memiliki 5 sifat, ulaika ala hudam mir rabbihim. Mereka lah yang telah dapat hidayah Allah. Yang kedua pula, Al-Fatihah dengan An-Nas. Yang pertama dan yang terakhir, ada kaitan tak? Nama Allah yang mana satu? Rabb, lagi Malik, lagi Ilahin Nas. Dengan pemahaman tadi. Ingin tahu tak siapa punya tafsiran yang terakhir itu? Ustaz baca dalam buku tafsir surat Al-Fatihah oleh Muhammad Abdul Wahab yang dipanggil Wahabi. Silakan tak setuju. Tapi yang itu tu, betul tak? Dia membuka kita punya minda. Rupanya, hadirin dan hadirat macam Ustaz sebut selalu, orang kafir percaya tak yang dianya adalah dicipta oleh Allah? Orang kafir percaya tak? Tauhid rububiyah namanya.
Orang kafir juga percaya tak bahawa Allah mempunyai nama-nama dan sifat-sifat yang sempurna. Tapi bezanya orang kafir dengan orang Islam yang sebenar, apa dia? Pada yang ketiga. Betul tak? Orang Islam tidak akan sembah kecuali Allah sahaja. Tapi orang kafir barangkali menyembah Allah juga, tapi pada masa yang sama mereka sekutukan Allah dengan berhala, dengan lembu, dengan bermacam-macam. Itu yang tak boleh. Itu bermakna rosak tak ilahin nasnya. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan pembahasan berikut. Manhaj Rabbani dari Allah yang Maha Esa dan disampaikan oleh Rasulnya Al-Amin dan telah pun diterima pakai oleh para sahabatnya, tabi'in dan atba'ut tabi'in yang hidup pada kurun-kurun terbaik, iaitu 3 kurun pertama Hijriyah yang dipanggil dengan apa tadi? Salafus Saleh. Tolong ikuti sabda Nabi. Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku. 1 kurun berapa tahun? 100 tahun pertama. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Berdasarkan hadis sahih itulah akhirnya para ulama sependapat. Kurun-kurun terbaik adalah berapa kurun pertama? 300 tahun pertama atau 3 kurun pertama. 300 tahun pertama. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamin bahawa Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah satu-satunya golongan yang akan berjaya dan terselamat dari api neraka. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Ini sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Wallazi nafsu Muhammadin biyadih lataftariqanna ummati ala 73 firqah wa wahidatun fil jannah wa sintani wa sab'una fin nar. Qila ya Rasulullah man hum? Qala al-jamaah. Demi Allah yang jiwa Muhammad di tangannya, sesungguhnya umatku akan terpecah menjadi 73 golongan. Yang satu masuk syurga, sedangkan yang 72 masuk neraka. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapakah mereka yang masuk syurga itu? Beliau menjawab, al-jamaah. Hadis riwayat Ibnu Majah, Al-Lalakai dan Ibnu Asim. Satu lagi hadis, tolong ikuti. Wa taftariqu ummati ala 73 millah kulluhum finnar illa millatan wahidah. Qalu man hiya ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Dan akan terpecah umatku menjadi 73 aliran. Semua mereka masuk neraka kecuali satu aliran. Para sahabat bertanya, siapakah aliran itu ya Rasulullah? Baginda menjawab, mereka yang mengikuti jalan hidupku dan jalan sahabat-sahabatku. Hadis riwayat Tirmizi, Ajiri, Al-Lalakai dan lain-lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebelum Ustaz teruskan, kesimpulan yang dapat kita ambil dari 2 hadis di atas, ada percanggahan tak jawaban Nabi puak yang satu itu al-jamaah dengan jawaban yang kedua mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku? Ada percanggahan ke atau tidak? Boleh tak dengan kata lain bila kita combine 2 hadis itu, yang dimaksudkan dengan jamaah itulah mereka yang ikut Nabi dan ikut sahabat. Betul tak? Yang akhirnya jadilah
golongan yang kita panggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlu pengikut sunnah-sunnah Nabi, jamaah. Setuju tak kalau Ustaz katakan jamaah di sana selain Nabi adalah para sahabat? Yes. Ini belum lagi bila kita bercakap tentang wasiat Nabi menjelang wafatnya. Tolong ikuti. Man ya'ish minkum fasayarah ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyin addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu punya umur panjang, kelak akan jumpai banyak terjadi perbalahan. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah mereka dengan kuat. Hadirin dan hadirat, boleh Ustaz tanya? Khulafaur rasyidin berapa orang? Ketentuan 4 orang itu ada dalam Quran atau dalam sunnah Nabi? Tak boleh jawab. Tak apa ya, Ustaz tanya begini, bila salah jawab, Ustaz betulkan. Betul tak membuat kita jadi lebih ingat? Betul tak? Ada tak ketentuan dalam Quran atau sunnah Nabi tentang 4 orang sahabat tersebut sebagai khulafaur rasyidin? Jawabnya tidak. Jadi dari mana ketetapan hanya 4? Jawabnya ijma' ulama. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ahlus Sunnah wal Jamaah, rujukan mereka ada 2 jenis. Rujukan utama Quran dan Sunnah. Ada tak selain Quran dan Sunnah rujukan tambahan? Ada tak? Ijma' dan qiyas. Ijma' dan qiyas. 2 lagi, yang terakhir ni namanya rujukan tambahan. Apa dia Ustaz contoh ijma'? Menetapkan 4 orang khalifah pengganti Rasul sebagai khulafaur rasyidin. Itu ijma' salafus salih. Ijma' pula ada peringkat lagi. Ijma' yang tertinggi kualitinya bila ijma' itu berlaku di kalangan salafus salih. Betul tak? 3 kurun pertama akidah mereka masih pure. Masih, betul tak? Unsur-unsur ikut hawa nafsu, betul tak? Sangat berkurang berbanding dengan akhir zaman. Betul tak? Itu sebabnya ijma' khulafaur rasyidin. Itu sebabnya apa yang kita tengok dalam WhatsApp hari ini. Allahu Akbar. Tak tahu jalan di mana, mungkin di Iran agaknya, ditulis nama Abu Bakar, Umar, Osman di jalan untuk dipijak-pijak. Kemudian ada lagi video hari jadi, sepertinya ada kek besar. Kemudian imamnya berdoa, Allahumma la'an Umar, Allahumma la'an Umar, ya Allah laknatilah Umar, ya Allah laknatilah Umar. Begitu. Yang lain mengaminkan. Bagaimana? Siapa mereka ini? Syiah. Betul tak? Sebab mereka tidak ikut. Itu sebabnya mengapa Syiah dipanggil dengan Rawafid. Tolong ikuti Rawafid. Itu plural dari Rafidah. Tolong ulang Rafidah. Rafidah maknanya mereka yang reject. Maksudnya, nama lain bagi Syiah Rafidah. Rafidah dalam bahasa maknanya reject. Apa yang mereka reject? Yes, Abu Bakar lagi, Umar lagi, Osman. Yang mereka akui hanya Ali sahaja. Betul tak? Yang 3 di atas ni mereka reject. Beza tak dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Ahlus Sunnah meletakkan Abu Bakar nomor 1, Umar nomor 2. Kita tak nafikan Ali, tapi beliau terletak pada yang keempat gilirannya. Betul tak? Yes.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Umat Nabi Muhammad terbagi dua, umat dakwah kita dah sebut tadi, yang satu lagi yang menerima Islam, umat ijabah. Umat ijabah pula terbagi berapa tadi? 73, 72 tempatnya neraka. Bukan kita yang sebut, Nabi yang sebut. Hanya satu saja yang akan selamat. Yang kita sebut tadi nama lainnya yang selamat ini Al-Firqatun Najiyah. Kelompok yang selamat. Itu makna Al-Firqatun Najiyah. Al-Firqatun Najiyah. Jadi sekali lagi, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nama lainnya juga dipanggil Al-Firqah, aliran atau puak, An-Najiyah, yang selamat. Selamat daripada apa? Api neraka. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan jalan-jalan yang patut dilalui untuk mencapai tujuan tersebut. Nabi ada bimbing tak? Nak masuk syurga mesti ikut ini, ikut ini. Ada tak? Ada. Oleh sebab itu, salah satu golongan yang bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk tak golongan anti hadis? Termasuk tak? Mereka, salah seorang pemimpin ahli anti hadis Malaysia ketika ditanya, kalau awak hanya gunakan Quran, kan mereka menamakan NGO mereka dengan JAM, JAM, Jamaah Al-Quran Malaysia. JAM, memang suka jumping. Salah seorang di antara mereka ditanya, Al-Quran hanya menyebut aqimus salah. Kalau kamu betul-betul gunakan Quran dan tak mahu pakai hadis dan mendakwa penjelasan Rasulullah tentang Al-Quran sudah tidak lagi relevan, sudah tidak lagi up to date, sudah ketinggalan zaman. Oleh sebab itu kita perlu gunakan akal kita. Lalu kepada ketua golongan anti hadis ditanya, mengapa kamu salat 5 rakaat, 5 kali dalam sehari? Mengapa subuh 2, maghrib 3, masing-masing bilangan? Dari mana awak tahu? Apa jawabannya? Alah, nenek moyang kita dah buat sejak dulu lagi, ikut sajalah. Berat tak sebut bahawa itu Nabi yang tetapkan. Boleh faham maksud Ustaz? Betul tak? Lihat tu. Golongan ini bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bagi kita, syarat agar amal diterima oleh Allah ada 2. Pertama, mesti ikhlas karena Allah. Ingat falsafah rukun Islam oleh Imam Ibnul Qayyim tadi, salat, puasa, zakat, haji tak akan diterima kecuali bila memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Syahadat pertama, ikhlas lillah. Ada tak syarat satu lagi? Tersirat di dalam Muhammad Rasulullah. Salatmu mesti ikut cara Muhammad. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini belum lagi kita bercakap, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Hanya itu dalam Al-Quran.
Tak pernah disebut tawaf itu mengelilingi macam ini, berapa pusingan, melontar jamarat, batu sebesar apa, ukuf di Arafah, berapa hari bulan. Bagi orang Asia Tenggara, miqat makani, memulai makai ihram dan niat dari mana, ada tak dalam Quran? Macam mana mereka haji? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, Rasulullah telah menetapkan jalan-jalan yang patut dilalui untuk mencapai tujuan tersebut. Apa tujuan tersebut dalam hadis tadi? Masuk syurga. Masuk syurga. Prinsip-prinsip dasar itulah yang perlu diketahui dan diikuti oleh pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di antara faedah mengetahui manhaj. Ini, kita masih lagi dalam pembahasan apa perlunya kita dengan manhaj. Ini dia. Di antara faedah mengetahui manhaj ialah, pertama, dapat menambah keyakinan diri dan akan tabah menghadapi dugaan karena memahami manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah sama dengan mengetahui jalan mana yang patut ditempuhnya untuk mencapai keredaan Allah. Hadirin dan hadirat, betul tak reda termasuk tak salah satu sifat Allah? Allah reda termasuk tak ke dalam salah satu sifat Allah? Termasuk tak? Allah reda. Allah murka termasuk tak juga salah satu sifat Allah? Iya, kadang-kadang Allah reda, kadang-kadang Allah murka. Nah, pertanyaan selanjutnya, pertanyaan biasa. Dia termasuk subutiyah atau salbiyah? Dah mula lupa. Kak salbiyah? Kebetulan ada Kak salbiyah. Allah reda termasuk tak ke dalam sifat Allah? Yes. Sifat Allah terbagi dua, subutiyah dan salbiyah. Segala sifat sempurna bagi Allah namanya subutiyah. Bila kita nafikan daripada Allah sifat kekurangan namanya salbiyah. Allah reda termasuk subutiyah atau salbiyah? Yes, confirm. Redanya Allah ada kaitan tak sifat itu dengan kehendaknya atau tidak ada kaitan dengan kehendak? Ada kaitan tak? Bila ada kaitan namanya subutiyah fi'liyah. Bila tidak ada kaitan dengan kehendak namanya subutiyah zatiyah. Zat. Apa contoh zatiyah, Ustaz? Allah Maha Hidup. Termasuk subutiyah atau salbiyah? Subutiyah, sebab itu sifat sempurna. Hidup di sisi Allah tergantung pada kehendak Allah atau tidak, atau senantiasa? Ustaz banyak tanyalah hari ini, Ustaz. Kalaulah Allah itu hidup berdasarkan kehendaknya, maksudnya bila dia hendak hidup, dia hidup. Bila dia tidak hidup, dia mati. Bila menyangkut kehendak, itu namanya fi'liyah. Yang tidak menyangkut kehendak tapi senantiasa sifat itu ada pada sisinya namanya zatiyah. Oleh sebab itu Allah Maha Hidup adalah subutiyah zatiyah. Tapi Allah Subhanahu wa taala reda termasuk subutiyah atau salbiyah tadi. Ada kaitan tak reda Allah dengan kehendaknya? Ada. Itu sebabnya dia dipanggil subutiyah fi'liyah. Fi'liyah bila menyangkut kehendak. Hadirin dan hadirat, soalannya belum selesai lagi. Boleh tak satu lagi? Satu saja. Allah berkehendak meredai manusia. Ada tak kaitannya dengan usaha dan ikhtiar manusia? Ada tak? Oleh sebab itu, reda Allah dipanggil subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Boleh faham atau bingung?
Tu sebabnya ada kaitan dengan poin tadi. Untuk mendapat redha Allah, kita perlu ikhtiar tak? Perlu attend kelas tak? Jangan malas. Jangan haraplah akan dapat redha Allah bila malas. Betul tak? Pengetahuan tentang Al-Asma'ul Husna, sampai begitu maknanya. Betul tak? Orang yang faham Al-Asma'ul Husna, dia akan merasa betapa kerdilnya dia terhadap Allah Azza wa Jalla. Betul tak? Kecilnya dia. Betul tak semua kita mengharap? Semua kita mengharap akan Allah beri kita oksigen, Allah beri kita tempat, Allah beri kesihatan. Betul tak? Segala-galanya Allah. Betul tak? Oleh sebab itu, bila Rabbin Nas, diri ini milik Allah, wajar tak kalau Ilahin Nas, dia saja yang kita patuhi? Itu maksud Ilahin Nas. Boleh faham tak? Itu dalamnya penjelasan apa sebabnya surah pertama disebut 3 nama Allah itu disebut lagi pada penghujung Al-Quran. 3 nama Allah itu. Apa dia nama tadi? Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. Walaupun awak percaya Allah sebagai creator, walaupun awak percaya dirimu milik Allah, tak sempurna lagi imanmu bila kamu tidak patuh Allah. Itu makna Ilahin Nas. Malam ini pelajaran kita sebenarnya, Ustaz tak mau gunakan istilah berat, penting. Betul tak? Kalau kita faham, kita tak berat sebenarnya. Semuanya kita hafal. Al-Fatihah hafal, 5 ayat pertama hafal, An-Nas hafal. Cuma selama ini kita punya orientasi dengan Quran tajwid ke tajwid. Kemudian tamat tajwid langsung tarannum. Tafsir tak faham. Mana boleh faham? Betul tak? Ustaz ni ngomel aja kerja ya Ustaz. Tak cakap perkara sebenar. Betul tak? Tak bercakap perkara sebenar. Bila faham Quran, faham sunnah, dia ada kekuatan dalaman. Orang cakap apa saja, kita sudah tak hirau. Betul tak? Yang mustahak reda Allah. Cuma untuk mendapat reda Allah perlu ikhtiar tak? Itu timbulnya subutiyah, karena sifat sempurna bagi Allah. Fi'liyah, dia ada kaitan dengan kehendak Allah. Kehendak Allah ada kaitan dengan ikhtiar manusia. Faham tak? Itu sebabnya dipanggil subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, dengan mengetahui manhaj, mampu meletakkan sesuatu perkara pada tempatnya yang lebih sesuai. Karena memahami manhaj akan mengajar kita untuk memberi keutamaan perkara yang patut didahulukan. Hadirin dan hadirat, urutan al-muttaqin tadi, iman pada yang gaib, kemudian salat, kemudian zakat, ada makna tak urutan itu? Itu maknanya orang yang faham manhaj. Hadirin dan hadirat, betul tak antara wajib dengan sunat perlu diutamakan wajibnya? Nah, bila kita menyangkut masalah mana yang perlu diutamakan, bila kita manusia hidup adalah salah bila subjek akademik diutamakan daripada subjek akidah. Betul tak? Kalau kita dah tahu bahawa Allah sebagai creator, dia pula tak mau manusia ni sesat, dicengkam atau dikontrol oleh syaitan. Dia turunkan kitab Al-Quran, dia utus rasul demi rasul untuk membimbing umat. Betul tak bila insan tahu diri? Ustaz selalu buat contoh, kalau ini made in Korea ke Japan ke, setiap kita beli, betul tak, mula-mula buka dari kotak buku manual dari kilang berkenaan, kita akan buka dulu supaya dia jangan rosak. Betul tak kita yakin bahawa pembuatnya lebih tahu daripada kita sebagai pengguna? Nah, kalau tahu itu, tahu tak apa. Kita ini made by Allah. Allah turunkan Quran, kita tak faham.
Allah utus rasulnya untuk pembimbing, kita katakan tidak, macam mana tidak selamat? Boleh faham tak? Di sinilah rahasianya, kata Nabi, aku tinggalkan 2 pedomanmu untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Kita bahas apa saja ke pun, ke mana-mana pun, dia ke situ juga perginya. Betul tak? Tidak salah belajar akademik, tapi namanya tidak ikut manhaj. Bila anak fasih dalam beberapa subjek, akidah tak faham, ibadat tak faham, Quran tak faham, salah. Salah manhaj. Itu sebabnya kata seorang orang tua mengadu pada Umar. Cuba tengok, Umar sebagai orang yang faham manhaj. Syiah pula minta Allah laknat Umar. Bagi kita, Umar termasuk orang utama tak? Setelah Abu Bakar. Ya Amirul Mukminin, anak saya nakalnya luar biasa. Apa patut saya buat? Coba dengar apa kata Umar. Esok kamu datang lagi menghadap, bawa anakmu itu. Pendek cerita, esok datang. Rupanya anaknya tahu yang bapaknya mengadu pada Umar tentang dirinya. Sebelum Umar bercakap, dia tanya, Ya Amirul Mukminin, boleh saya tanya? Silakan nak. Selain ayah ada hak terhadap anaknya, maknanya kewajiban anak terhadap bapa, ada tak kewajiban bapa terhadap anak? Oh, dia faham. Dia nak kenakan bapa dia. Ada, kata Umar. Ya Amirul Mukminin, boleh beritahu apa dia? Tolong ikuti. Ayyan taqiya ummah wa yuhassina ismah wa yu'allimahu al-Quran. Ada 3 kewajiban bapa terhadap anak. Ayyan taqiya ummah. Pertama, dia kena pilih ibu bakal anak-anaknya. Maknanya apa? Pilih jodoh lah. Pilih jodoh lah. Bakal menjadi ibu dari anak-anaknya. Ayyan taqiya ummah. Dia kena pilih siapa yang bakal jadi ibu dari anak-anaknya, zuriatnya. Betul tak? Maknanya dia kena pilih wanita macam mana? Kan Nabi ada sebut, wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kejelitaannya, karena kekayaannya, karena kedudukannya, karena agamanya. Utamakan faktor agama, pasti kamu akan menang. Kan ada kata Nabi, bimbingan dari Nabi. Bukan untuk laki-laki saja, untuk perempuan juga begitu. Wahai para wali, maknanya wali nikah. Dia ada anak, dia kari ada cucu. Wahai wali nikah, bila kepadamu datang seorang laki-laki yang ingin meminang anakmu atau cucumu, baik agamanya, baik akhlaknya, terimalah. Sebab bila kamu tolak, akan terjadi fitnah berkepanjangan. Betul tak? Juga untuk wanita, panduannya adalah apa tadi yang paling utama? Agama dan akhlak. Anaknya dengar. Ayyan taqiya ummah. Yang kedua, ayyuhassin asmah. Bila dapat zuriat, beri anak tersebut dengan nama yang baik. Ismah. Namanya ayyuhassin. Beri nama yang baik. Yang ketiga, ayyu'allimahul Quran. Hendaklah ajar anak tersebut Quran dulu. Coba dengar apa jawapan si anak. Ya Amirul Mukminin, jangankan ketiga-tiganya, satu pun ayah tak buat. Ayah kahwin dengan Majusiyah, penyembah api. Akhirnya saya lahir, saya dipanggil khuyala. Tahu makna khuyala? Kumbang kelapa.
Dan saya tidak boleh baca Quran, ya Amirul Mukminin. Apa jawab ya Amirul Mukminin? Wahai ayah, kamu sebenarnya telah buat jahat dahulu terhadap anakmu sebelum anakmu jahat padamu. Boleh faham tak? Ustaz hendak menjelaskan ini. Betul tak apa yang Umar kata? Pertama-tama anak ini, kita kena fahamkan dengan apa yang Allah bimbing ini, iaitu Quran. Jadilah tak faham pun tak apa, tapi pandai baca Quran lah paling kurang. Kan ada bertahapnya pula. Tajwid dulu, kemudian ini. Tapi tafsir tidak boleh tidak, mesti. Hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Yang ketiga, para pendakwah Ahlus Sunnah yang memahami manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah akan mampu menyampaikan ajaran Islam dengan cara yang lebih sistematik melalui metodologi yang lebih tepat. Ini kalau pendakwah itu tahu apa? Kita sedang bercakap tentang apa ni? Manhaj. Dia tahu mana yang dia patut utamakan. Hadirin dan hadirat, ini bukan Ustaz nak mengkritik. Tapi wujud tak dalam masyarakat kita, EJK termasuk biro dakwahnya, kadang-kadang di dalam urutan pelajaran itu, tasawuf lah, inilah, akidah satu pun tak ada subjek. Betul tak? Tasawuf, Ustaz tak katakan tasawuf itu tidak elok. Masalah jaga hati ini bagus. Betul tak? Ibadat. Bila kita senaraikan urutan subjek, betul tak akidah dulu? Baru fiqh, cara beramal, beruduk, tayamum, semua fiqh. Itu nomor 2 setelah akidah. Barulah kemudian, ndak tasawuf, nama yang lebih tepat itu sebenarnya tazkiyatun nafs, iaitu pembersihan jiwa. Kan ke arah itu tasawuf, tak mengapa. Tapi janganlah itu saja. Setiap minggu tasawuf, akidah tidak, fiqh tidak. Salah. Karena apa? Kesalahannya sebab tak tahu manhaj. Boleh faham maksud Ustaz? Ustaz sedang cakap, apa faedahnya tahu manhaj? Membuat kita akan jadi orang yang manhaj, apa maknanya tadi? Jalan yang terang. Kita nampak mana yang kita patut beri keutamaan. Nah, kalau Ustaz boleh buat contoh lain, ada guru yang kita tekuni selama ini, bercakap, memang pandai bercakap, tapi tidak refer pada ayat Quran, hadis Nabi. Bagi Ustaz, hadiri macam itu buang masa saja. Betul tak? Ini bukan menghasut, bukan. Betul tak Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah? Mestilah referennya kalamullah dan kalamur Rasul, bukan yang datang dari sini. Wujud tak setengah penceramah berceramah macam penjual obat di pasar coket? Betul tak? Bagi Ustaz, kita yang sudah umur masuk 60, 70 ini, buang masa saja ikut macam itu. Bagi Ustaz, biar sedikit tapi pasti. Betul tak? Biar sedikit tapi pasti. Begitu juga, coba apa kata sahabat yang faham manhaj. Tolong ikuti. Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil kathiri alal bid'ah. Seorang sahabat bernama Ubay bin Ka'ab. Siapa namanya? Ubay bin Ka'ab berkata, amal sedikit ikut sunnah Rasul jauh lebih baik dari amal banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Nah, kalau Ustaz buat contoh, ada tak salawat yang datang dari Rasul? Juga banyak salawat-salawat yang direka-reka. Mana yang kita patut beri keutamaan? Betul tak? Apa yang kita salawat pada penghujung tahiyat akhir, ada tak dasarnya dari Nabi? Riwayat Imam Muslim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kalau tidak yang sahih lagi ada. Tolong ikuti.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Tak ada fil alamin, di tengahnya ada Allahumma, sedikit saja, riwayat Bukhari dan Muslim. Yang tadi itu Muslim saja. Nak teruskan tak apa, itu sahih juga. Tapi sesekala kita bawa yang kedua ini juga lagi bagus. Confirm dari Nabi. Mengapa tidak salawat tafrijiyah, salawat al-fatih, salawat syifa? Allahu Akbar. Boleh faham maksud Ustaz? Pembahasan kita ini tentang manhaj. Antara orang yang tahu manhaj, yang tidak tahu dia pakai balun saja. Tapi yang tahu, dia akan utamakan mana yang ada dalil daripada yang tak ada dalil. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seterusnya yang keempat, memahami manhaj akan mengurangi perpecahan di kalangan umat Islam. Betul tak? Bila tahu manhaj akan mengurangi perpecahan. Dan ini sangat berbeza dengan tuduhan setengah orang. Boleh faham maksud Ustaz? Bila ada ajaran baru yang ikut sunnah, kan selalu dituduh sebagai pemecah belah. Betul tak? Bila ada amalan yang baru, yang ada dalilnya dari Rasul, berbeza dengan amalan nenek moyang turun-temurun, dituduh justru pemecah belah. Sebenarnya, bila kita ikut ajaran Rasulullah, kita boleh bersatu tak? Sebenarnya. Cuma karena kita terlalu ta'assub dengan ajaran nenek moyang, atau ta'assub dengan tuan guru, kita sanggup ketepikan yang datang dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira untuk malam ini kita cukupkan sampai di sini dulu, walaupun hanya 2-3 muka surat, tapi Ustaz merasa perlu ini kita sebut-sebut. Betul tak? Ustaz harap tidak membosankan. InsyaAllah. Baik, kita tutup dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salam.